Intro. 1, 2, 3, 4. Verso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Precoro. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Coro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Intro. 1, 2, 3, 4. Verso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Precoro. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Coro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Intro. 1, 2, 3, 4. Precoro. 1, 2, 3, 4. 1. 2. 3. 4. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Coro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Intro. 1, 2, 3, 4. Final.